وسلم شؤون الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم والمغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Alhamdulillah pada pagi ini bersama-sama kita mengangkat rasa syukur yang setinggi-tingginya kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang masih memberi kesempatan pada kita untuk bersama dalam pengajian selepas subuh pada pagi ini. Pada pagi ini kita bersiaran dengan kuliah khas online di bawah tajuk makmum, muafiq dan masbuk serta perkara yang membatalkan solat. Tajaan grup infak Masjid Darsa 15. Mudah-mudahan Allah SWT sentiasa merahmati para penajar kita, mengangkat kedudukan mereka ke sisi Allah dan dimudahkan urusan mereka dunia dan akhirat. Amin. Masbuk dan muafiq. Jangan siapa duk kalih kanan kiri. Dengar ni, permasalahan ni penting. Ustaz Budi mana? Budi. Depan ni kena train lagi ni. Tak mau nak lembut sangat lagi ni. Duk mengaji kisah kanan kisah kiri. Depan ustaz ganggu ustaz ni. Duk kata depan ni habis besar. Jangan tengok kanan, jangan tengok kiri, tengok ustaz ya. Okey. Masbuk dan muafiq. Okey. Kita kena mengaji bab masbuk muafiq secara khusus. Sebab Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau tengok tu duduk tahiyat akhir, tak pandai lagi ni, tak ajak ni korang nanti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina. Okay, masbuk dan muafiq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa dia masbuk dan apa dia muafiq? Kalau tak faham mautu' ni, banyak orang dia sangka dia masbuk, kadang-kadang dia muafiq. Dia sangka dia muafiq sedangkan dia masbuk. Okey. Yang pertama sekali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Muafiq. Muafiq ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ialah orang yang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad takbir imam dan takbir imam dan rukuk dia menculusi untuk dibaca Fatihah kadar sederhana. Tulis tu. Celuh ini dalam buku ke tak? Muat tak sesuai. Antara takbir imam dan juga rukuk Allahumma salli ala sayyidina Muhammad boleh diisi bacaan Fatihah kadar sederhana. Macam ni. Kita ikut imam. Ikut imam saja aku semayang fardu zuhur 4 rakaat, ikut imam kerana Allah Taala. Kita pun angkat takbir. Allahu Akbar. Okey, di antara takbir kita tu dan rokok imam boleh diisi bacaan Fatihah kadar sederhana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kadar sederhana maknanya kita baca tu, kita baca Fatihah tu tak cepat dan tak lambat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita baca Fatihah tu tak cepat dan tak lambat. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana baca Fatihah? Ada sederhana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu sederhana. Bukan cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Itu cepat. Kalau lambat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu lambat. Jadi di antara takbir kita dan rukuk imam boleh dibaca Fatihah kadar sederhana. Allahumma salli. Faham tak? Dia kena tengok minit lah. Faham? Kadar sederhana berapa minit? Ataupun berapa saat? Biasanya kalau kita angkat takbir dengan rukuk imam, biasa kita boleh celuih. Kita boleh baca Fatihah kadar sederhana. Jadi bukan ikut bacaan imam. Ha? Dia ikut kadang-kadang imam baca cepat. Allah salli ala sayyidina Muhammad.
Jadi bacaan kalau celus dibaca Fatihah kadar sederhana, jadi orang tu dipanggil muafiq. Apa hukum orang muafiq? Wajib baca Fatihah. Wajib baca Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh rakaat yang kedua. Rakaat yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rakaat yang kedua, imam Allahu akbar qiyam. Kita pun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahu akbar, ikut imam. Kita pun baca Fatihah kadar sederhana. Tak sempat kita habis baca Fatihah, kita biasanya sempat, tapi tak sempat habis, imam rokok. Faham tak? Waktu tu macam mana status Fatihah kita? Wajib baca sampai habis. Wajib baca Fatihah sampai habis. Sekalipun imam dah rokok, dan kita diizinkan untuk ketinggalan daripada imam dua rukun yang panjang. Sallallahu alaihi Muhammad. Okey, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa dia dua rukun yang panjang tu? Rukuk dan sujud yang pertama. Yang tidak rukun pendek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tidak tak kira. Yang kiranya rukuk dan sujud yang pertama. Maknanya kita masih lagi boleh baca Fatihah ketika imam rukuk, ketika imam i'tidal, dan ketika imam sujud yang pertama. Ta'ala Sayyidina Muhammad. Lepas tu imam akan duduk antara dua sujud. Bila imam duduk di antara dua sujud, waktu tu kita buat pilihan. Nampak cara ni, aku baca ni, imam ni sagi dia sujud kedua. Contohnya, buat pilihan. Sama ada kita nak bila imam sujud yang kedua, kita turun terus. Kita tak perlu lagi rokok, tak perlu lagi sujud yang pertama, terus kita sujud yang kedua. Faham? Macam mana situasi rakaat tu, tambah lagi satu lagi. Bila imam bagi salam, tambah satu rakaat. Ataupun kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ataupun kita nak mufaraqah daripada imam. Makna apa mufaraqah? Bercerai daripada imam. Imam ni cepat ni, aku tak boleh ikut macam ni. Mufaraqah. Niat saja aku mufaraqah daripada imam kerana Allah Ta'ala. Ini orang muafiq. Okey. Situasi lain. Kita ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rakaat pertama. Kita dah steady lah. Sah ni kita duduk dalam sah lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Imam kat takbir, Allahu akbar, kita pun Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila kita angkat takbir dengan rukuk imam, celuih tak kita baca Fatihah sederhana? Celuih tak? Sebab dia baca surah lagi kan. Di atas takbir kita dan rukuk dia mencelusi untuk nak baca Fatihah kadar sederhana. Itulah pastilah akad takbir dengan imam tu dah muafiq lah. Isu dia, kita pahamik bayang. Jadi kalau muafiq kena baca Fatihah pergi habis lah, wajib. Kita ambil wudhu, kita main-main masalah Sayyidina Muhammad, kita main. Jadi kita angkat takbir,
mungkin pada waktu tu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, imam baca surah, baca surah. Jadi kita pun main waktu dengan baju pambil mayang, lepas tu kita angkat takbir Allahu Akbar, kita baca Fatihah. Belum sempat kita menghabiskan baca bacaan Fatihah, kadang sederhana imam rukuk Allahu Akbar. Okey, waktu tu kita jadi apa? Memuafikkan masbuk. Masbuk pasal kita tak kadar takbir kita dengan rukuk imam, jadi kita tak sempat nak baca Fatihah kadang sederhana. Waktu tu kita masbuk. Walaupun kita angkat takbir dalam rukuk yang pertama, faham? Waktu itu kita masbuk. Jadi kalau kita masbuk, kita macam mana? Kita rokok bersama imam. Fatihah kita habis tak habis? Tak habis. Fatihah kita ditanggung oleh imam. Kalau buat main imam ni, dia menanggung Fatihah orang tu, tanggung Fatihah orang ni. Dia menanggung Fatihah, dia menanggung Fatihah makmum yang tak habis tadi. Faham tak? Okey, kena faham mengelok. Kadang-kadang orang ni dia angkat takbir, dia main tengah rukuk pertama salat Sayyidina Muhammad. Kalau segi waktu tak celui nak baca Fatihah kadang sederhana salat Sayyidina Muhammad, imam rukuk dah nak perhabis juga Fatihah. Faham tak? Boleh tak nak perhabis Fatihah? Tak boleh, sebab dia masbuk. Masbuk dia kena rukuk bersama dengan imam. Gagah nak perhabis juga Fatihah. Ha, tu banyak terjumpa. Akhirnya soalan Sayyidina Muhammad, dia imam, dia perhabis baca Fatihah juga. Imam dah rukuk. Sagi imam tidak, dia rukuk. Sagi dia tak tambah rukuk. Faham? Sedangkan dia dah kurang satu rukuk. Sebab rukuk dikira pada rukuk. Dapat rukuk, dapat rukuk. Banyak orang tak mengaji. Akhirnya macam mana balik jumpa Tuhan esok? Dia patut buat empat, dia buat tiga. Dia patut buat empat, tapi sebenarnya dia buat tiga je. Ha, itulah bahayanya tak tahu masbuk dan muafiq. Dia ingat dia masbuk, rupanya dia muafiq. Dia ingat dia muafiq, dia sedangkan dia masbuk. Okey, contoh lain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita ni bergerak lambat orang tua. Nak bangkit daripada sujud, nak bangkit qiyam tu, Allah lambatlah bergerak. Dia nak pergi sak, nak naik tu, orang tua tak larat. Dia berdiri tu, imam dah baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Contohnya. Bila imam dah baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, jadi dia baru nak baca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin. Faham tak? Agak-agak dah habis rukuk ketiga. Tak habis ya. Bila tak habis, imam pun rokok. Faham? Bila imam rokok nak berhabis. Boleh tak? Tak boleh. Pasal apa? Sebab dia masbuk. Orang yang kena baca Fatihah habis ialah orang muafiq. Akhirnya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, nak perhabis juga Fatihah, imam pun ya tidak, dia ingat dia muafiq kena baca Fatihah habis, sedangkan dia masbuk. Bila imam rokok, dia kena apa? Rokok. Faham tu? Ini penting. Kalau tak mengaji, rosak habis semayang. Banyak berlaku kerosakan dalam semayang. Okey, isu lain. Ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baca Fatihah. Fatihah ni kena baca kalau kita tu muafiq. Kecuali kita masbuk, kita ditanggung Fatihah kita oleh imam. Okey, baca Fatihah. Baca Fatihah, baca Fatihah, bersin. Khusyuk. Panggil Hashim pula.
Hussein Mursid kata alhamdulillah. Tengah-tengah baca Fatihah tu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mursid kata alhamdulillah. Apa situasi Fatihah kita? Putus. Kena baca lain Fatihah. Kena baca lain Fatihah tu. Okay, bila baca lain, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila baca lain, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lagi sekali situasi kita tu, Allahumma salli ala, sekalaulah diri kita tadi, faham? Dengan takbir, sama ada berdiri takbir daripada Allahu Akbar takbiratul ihram yang pertama, ataupun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Situasi kita tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dalam situasi tu jadi kita baca Fatihah lain. Jadi bila mana kita berdiri tadi, faham, dari tadi Allahu Akbar tadi, sama ada Fatihah takbiratul ihram ataupun Allahu Akbar takbir intiqalat tu, jadi antara tu dan rukuk imam, kalau dibaca Fatihah, kata sederhana, boleh, nama apa? Munfik. Jadi dia wajib membaca Fatihah sampai habis. Dan boleh ketinggalan daripada imam dua rukun yang panjang. Okey, situasi lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nak rukuk. Bila main nak rukuk, dia main, aku baca Fatihah lagi tau. Dan main teragak-agak. Bila masyak teragak-agak, apa situasi Fatihah kita? Wajib baca lain. Faham tak? Masih kena ambil daripada awal tadi tertinggal. Salah siapa? Kena baca lain. Pasal teragak-agak, aku masalah Sayyidina Muhammad, aku baca tak baca? Bila syak tu, kena baca lain. Okey, dalam situasi syak, nak rokok, waktu nak rokok ataupun imam nak rokok, kita demai syak, baca tak baca? Waktu tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wajib baca Fatihah sampai habis. Dalam situasi ni, orang tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dibenarkan untuk ketinggalan daripada imam tiga rukun yang panjang. Okey, faham tak? Tiga rukun yang panjang apa? Rukuk, sujud pertama, sujud yang kedua. Okey, bila Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, imam dah sujud yang kedua, sama ada sujud kedua tu dia nak duduk tahiyat lepas tu ataupun dia nak bangkit qiyam, kan? Jadi waktu tu buat pilihan. Sagi bila mana dia bangkit qiyam, soalan sayyidina Muhammad, kita buat pilihan, sama ada kita tetap nak ikut dia, ikut imam, ataupun kita nak mufarqah. Kalau kita nak ikut dia, sagi tambah lagi satu rakaat. Kalau kita mufarqah, kita terus lah sampai habis 4 rakaat, kalau sembahyang 4 rakaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, kalau dia tahiyat lepas sujud yang kedua, jadi kita turun tahiyat. Boleh faham? Bolehkah? Okey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di situasi ini ustaz berselisihan dengan satu orang senior waktu dia Mesir. Dia jadi imam. Jadi ustaz ketika tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dalam situasi tadi lah, nak rokok dan masyak, baca Fatihah ataupun tidak. Jadi kita pun ketinggalan daripada imam ketiga rukun yang panjang. Lepas main dia kata semayang tuan, tak sah. Kita boleh ketinggalan daripada imam dua rukun yang panjang, yang minta tiga. Ustaz ni patient dia, tak mau keling orang. Dia senior kita, dia tumpak dah, kita turn satu baru. Tapi kita mengaji. Faham? Tak apa, angguk je lah, tak usah lawan lah. Mana sampai tempat pun tak jumpa perkara masuk buku muafiq ni, rosak. Soalan Sayyidina Muhammad. Boleh faham? Boleh tak? Boleh. Kita faham, tanya orang faham. Ini benar penting. Jadi itulah perbahasan masbuk muafiq. Sikit lah benda tu.
Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi kalau nak lebih teliti, buka dalam kitab Muniyatul Musalli. Jadi tak tu kami mengaji di pondok dulu masalah Sayyidina Muhammad dan sangat penting. Jadi Syekh Daud buat tajuk khusus Masbuk Muwafiq. Okey, seterusnya. Seterusnya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Grup infak Masjid Darsa 15 ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mereka nak disebut dalam kuliah ni, iaitu perkara yang membatalkan semayang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Perkara yang membatalkan semayang ni ada sebelah. Baik, yang pertama sekali, bercakap pada waktu semayang. Kita tengok Ustaz, angkat takbir ni, Allahu Akbar. Nah, ni tangan kena condong sikit, tu tak kena ni. Allahu Akbar ni syarat apa ni? Ni syarat menolak. Menolak maknanya bila aku semayang ni, aku tolak semua dah benda yang tak boleh buat dalam semayang, aku tak buat, semua aku tolak habis. Allahu Akbar tu lah isyarat takbir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bila masuklah semayang, waktu tu tak boleh cakap benda yang kita boleh cakap di luar semayang, tak boleh cakap dalam semayang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik, bercakap tak boleh dalam semayang. Baik, hatta maknanya, maknanya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad yang tak boleh ni, perkataan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, satu perkataan, satu huruf yang memberi faham. Contohnya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad dalam bahasa Arab, qi, qi itu mana jaga, qawf saja, qawf saja, kasrah, qi. Tapi walaupun satu huruf, orang faham, jaga, tak boleh. Okey, begitu juga Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, maknanya kita tak cakap tapi kita dehem. Berdehem itu memberi makna dua huruf. Faham tak? Dua. Dua huruf batal sembahyang. Ni banyak dibuat oleh tutup imam. Ni jaga ni, kut nak jadi imam dalam puasa esok, pergi kampung orang, orang panggil jadi imam. Banyak pelajar hafiz, dia hafal Quran okey, tapi bab kenaan fardhu ain sembahyang tak lepas, tak selesai. Okey, kalau kita nak, kalau kita lekat tak baca surah, berhenti rokok. Baca surah tu tak wajib sunat. Lekat ni pagi-pagi baca tak lepas, rokok tak lebih biasa. Tapi kecuali Fatihah, tak Fatihah kena baca. Tapi lekat rungkuk, kelemah banyak. Waktu tu macam mana? Tarik pelan-pelan, jangan sampai dua huruf. Faham? Jangan dua huruf. Okey, cakap dengan sengaja, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tak, tak dibenarkan dalam semayang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey, yang kedua, yang kedua, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang kedua, jadi semayang tu yang boleh apa? Yang boleh ialah had dibenarkan dalam semayang, rukun qawli, perkara yang disunatkan kita baca dalam semayang, doa yang kita baca dalam semayang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, itu yang dibenarkan dalam semayang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang kedua, perkara yang membatalkan semayang, iaitu menambah atau mengurangkan perbuatan rukun semayang. Rukun semayang kita kurangkan ataupun kita tambah. Okey, kalau kita tambah, kita rukuk dua kali, kita sujud dua kali, itu tambah. Kalau kurang,
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak dan habis 4 rakaat kita bagi salam. Lepas tu orang kata, "Hei, entah mayang 3 rakaat tu." "Ya ke?" "Ya ke?" kita kata. Ha, dia kata, "Ya." Okey. Jadi kita pun Allahu Akbar masuk balik dalam sembahyang, tak perlu angkat takbir lain. Niatnya saja aku masuk balik dalam sembahyang kerana Allah Taala. Dengan syarat. Dengan syarat kita bercakap tadi tak lebih daripada 6 patah perkataan. Tak lebih daripada 6 patah perkataan. "Ya ke?" 2. "Okey." 3. Boleh. Lagi bila masuk balik sembahyang lagi tambah lagi 1 rakaat bagi salam. Berpenukan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sembahyang hari itu Nabi sembahyang 4 rakaat jadi imam. Tapi Nabi buat 2 saja. Bila lebih, bila habis Nabi buat depan bagi salam, Nabi buat 2. Para sahabat pun bagi salam sama dengan Rasulullah. Berarti lepas tanya, "Aqasarta ya Rasulullah?" "Rasulullah qasar ke?" "Tak." Nabi kata, "Bal tamam." "Bal qasarta," kata para sahabat. Nabi kata, "Tak, bal tamam." 3 patah perkataan. Kata para sahabat, "Bal qasarta." "Aqasarta ya, aqasarta ya Rasulullah?" "Aqasarta." "Aqasarta ya Rasulullah?" "Ya aqasarta." 1. Hamzah tu 1. "Qasarta." 2. "Ya Rasulullah." "Ya Rasulullah." "Ya" tu 1. "Rasulullah" tu 1. 3. "Bal tamam." "Bal tamam." "Aqasarta." "A" 1 huruf. "Qasarta." "Qasar" tu 1 huruf. "Qasar" tu 1 perkataan. "Ta" tu perkataan lain. 3. Campur semua tu 6. Tak lebih daripada 6 patah perkataan. Jadi kira 6 ni menurut bahasa, menurut ilmu nahu. Nah, dia bukan rumbu macam tu. Rasulullah walaupun 2 kalimat kira 1 sebab mudhaf dengan mudhafun ilaih. Begitu. Okey. Jadi kalau menambah ataupun mengurang bayang kita batal, kita kena bayang lain. Kecuali masa singkat macam tadi. Segi huruf tak lama. Segi huruf mana apa? Segi kebiasaan tak lama. Jadi kalau macam orang tak lama, tak lama tu angkat takbir lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Seterusnya tengah-tengah mayang kedatangan hadas. Kentut. Kentut ada 2 jenis. Yang pertama had bunyi, yang kedua had tak bunyi. Kalau bunyi brum tu memang jelas. Angin banyak. Makan biji cempedak. Masalah sayyidina Muhammad. Tapi masalahnya had bunyi pelan tu. Had bunyi pelan ni masalah sayyidina Muhammad, had bunyi pelan ni kalau bunyi pelan tak dengar tapi berasa kentut, masalah sayyidina Muhammad. Nak batal waktu bila? Nak batal dia waktu bau. Walaupun pelan tapi bau dia bukan sembarangan. Dengar sampai keluar neram. Bau sampai keluar neram. Bau semua. Siapa kentut betul ni ya? Allah SWT. Jadi kalau bau, baru ambil kira batal semayang. Tapi baru kalau berasa macam kentut, kentut tak kentut, jangan peduli. Sebab apa? Sebab kalau kita dalam situasi itu berasa macam kentut, sebenarnya tak kentut. Syaitan dia pi apa ni, dia bawa punggung kita ada bulu, dia tarik sikit. Kita rasa macam kentut, kentut lah. Sedangkan dia tarik lah. Ha, tu jaga-jaga duduk simpan bulu hari-hari tu. No, kalau kita duduk simpan di bawah tu, dia buat Tarzan. 40 hari. 40 hari cukup. Jangan sampai dia pergi tarik. Dia tarik, kita ingat dia. Kita ingat kita kentut. Penanya dia tarik lah.
Okey, okey. Itu dua. Hadas. Yang kedua, yang keempat. Kita tu kena najis. Najis yang tak dimaafkan. Najis yang dimaafkan, najis kita sendiri, darah ataupun nanah, tapi sedikit, tu dimaafkan. Tengah-tengah semayang, tengah-tengah, loh tak, di baju kita ada darah. Baik, darah ni darah kita sendiri, kita luka, faham? Luka. Tapi kalau darah nyamuk, jangan kata darah kita, jangan kata darah kita, darah nyamuk lah. Ada orang tu, soalan Sayyidina Muhammad, ada orang tu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia tampak nyamuk, nyamuk isap darah, dia tampak nyamuk, dia tampak nyamuk, soalan Sayyidina Muhammad, dia kena basuh lah, kata tak basuh tu, cakap nyamuk, eh, ni darah hana ni, nyamuk isap. Darah hana apa, nyamuk dah isap lah, jari darah dia lah. Faham? Tapi kalau darah kita luka, masih dimaafkan. Tapi syarat je sedikit. Sedikit ni besar duit 2 kupang. Besar duit 20 sen. Itu mana sikit. Nanah pun sama juga. Kalau darah kita, nanah kita, dimaafkan. Okey. Kalau ada tak ada najis, kita semayang, jadi batal mayang kita. Rosak mayang kita. Tengah-tengah semayang, jatuh tu cicak. Jatuh puk. Bila jatuh tu, cepat-cepat kita. Faham? Selamat mayang kita. Tapi kalau kita bias lagi lah, nanti lagi kubang. Hal tu merosakkan semayang kita. Okey, seterusnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang seterusnya, terbuka aurat. Tengah-tengah semayang, masalah Sayyidina Muhammad, angin kuat, terselok kain kita. Okey, kalau kita cepat-cepat tarik, selamat mayang kita. Tapi kalau kita biar, maybe lah angin tiup, patah mayang kita. Situasi lain. Tengah-tengah semayang, tengok-tengok, masalah Sayyidina Muhammad, kain kita berlubang. Kita mayang pakai kain abang kita. Abang kita sarokok. Tengok-tengok berlubang. Okey, lepas tu bila tengok tu, tutup dengan tangan. Sehari bila sujud, patutnya sujud ada 7 anggota. 1 tadi, 2 tangan, lutut 2, kaki belakang 2, semua berapa? 7. Tapi bila mana kita nak kena tutup antara 2, tutup aurat ke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ataupun kita nak bagi cukup 7 anggota sujud, utamakan tutup aurat dari 7 anggota sujud. Malah tengah sembahyang tu tutup je tu. Faham? Tengah sembahyang tu pegang tu, tutup. Aurat ni apa? Aurat ni warna kulit. Warna kulit. Jadi kalau ternampak warna kulit dalam sembahyang, walaupun lubang sikit, berarti terdedah aurat. Macam mana sembahyang pakai pakaian nipis, dengan syarat kita tak nampak aurat kita, sah mayang. Tapi kalau pakai nipis keluar dari rumah, haram, berdosa. Okey, semayang juga muka aurat ni macam ni. Kalau aurat dilihat daripada atas ataupun daripada keliling, daripada atas macam mana, pakai jubah. Mayang pakai jubah, tapi spender tak pakai, kain tak pakai, semua tak pakai, mayang jubah lah. Lepas tu panas, bulan panas, buka semua. Jadi semayang, sekira-kira semayang tu, kalau ada orang duduk atas bumbung, nampak kita. Faham tak? Tu mana membuka aurat, walaupun sekalipun dia telah pakai jubah. Sekira-kira kalau siapa nak, dia tu semayang, bumbung tu, bumbung tu buka, dia main jenguk. Sekira-kira kalau ada orang teh nampak aurat kita, berarti kita membuka aurat. Yang kedua, bila mana kita semayang, keliling
Keliling kita mesti orang lelaki-lelaki pusat dengan lutut. Allahumma salli ala sayyidina. Isunya macam ni. Bila kita sujud. Bila kita sujud, soalan Sayyidina Muhammad sujud. Seluar tu terlendeh. Lorah punggung nampak batas mayat. Ataupun duduk macam ni, duduk tahiyat. Ni duduk tahiyat ni. Soalan Sayyidina Muhammad. Seluar tu turun sampai nampak tu dia dalamnya lorah punggung dia. Eh dia ni ni apa? Tapi kalau spender dia tinggi tak apa. Spender sampai sini. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tak apa. Dengan syarat jangan sampai nampak keliling. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Keliling jangan nampak, atas jangan nampak. Tapi kalau bawah, tak apa. Kita sembahyang di rumah tok kita. Rumah kampung. Rumah kampung ni rumah papan. Berlubang depan bawah. Kawan tepi tengok atas. Boleh tak sembahyang kita tu? Sah tak? Sah. Bawah tak apa. Jangan atas. Jangan atas, jangan keliling. Itu aurat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lagi satu. Time sujud. Pakai kain. Tak ada seluar panjang dalam. Bila pakai kain, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dalam situasi itu jaga kaki kita tu jangan kangkang luas ni. Bila kangkang luas, orang belakang nampak tak lutut kita? Batas mayang kita. Jadi rapat. Jadi jangan bagi buka. Jadi bagi sempit. Bagi sempit. Ha, tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, perkara yang penting yang berkaitan dengan solat. Ok, dalam sujud tu jaga. Dalam situasi bukan buka aurat, dalam situasi bukan tutup aurat tadi, semua ni kena cukup. Ni day. Day ni contoh lah, letak day. Dia tak ya, tak boleh. Dia kena tekan. So kira-kira kalau tu kapit, dia tenggelam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tangan. Tangan ni tak perlu tak semua. Jadi maknanya sebahagian daripada tangan kita ni kita letak di atas lantai. Lutut memang tak dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kaki kita tu mesti diri. Ni semua yang jaga ni. Celik mata semua. Kaki kita tu kena diri. Kalau letak saya tak boleh. Letak ni maknanya sentuh ya. Tak sah sujud. Dia kena tekan. Tekan ni makna apa? Jadi jari kita jadi lentok. Faham? Baru sah sujud kita. Jadi tengok orang mayang. Jadi tengok bagi-bagi elok. Dua-dua kaki tu mesti berdiri dan tekan. Tekan tu akan jadi macam mana? Lentok. Okey, seterusnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Membelakangkan kiblat. Kiblat belah ni kita pi pusing kot tu. Kalau kita salah, pi kita pi hotel ke mana ke rumah orang ke, kita telah menghadap arah kiblat yang salah. Bila orang bagi tahu, "Eh, tadi mayang kau mana? Nampak sejadah kau ni." Kau ni kena mayang lain. Sebab kita tersalah menghadap arah kiblat. Seterusnya tengah sembahyang, ubah niat. Kita tadi kita sembahyang fardhu dhuhur 4 rakaat ikut imam kana Allah Taala. Tiba-tiba bunyi guruh. Bila bunyi guruh tadi mak pesan kalau hujan angkat kain. Waktu tu kita tahu, ah nak pi angkat kain bah. Nak pi angkat kain, pa tambah belakang tu. Bukan nak pi angkat kain lagi. Noh, nak pi angkat kain pa. Jadi waktu tu nak pi angkat kain tu, nak pi, maknanya ubah niat daripada sembahyang nak pi angkat kain. Sembahyang kita jadi macam batal. Lepas tu kita jaga-jaga waktu nak sembahyang ni, jangan nak terkencing, jangan nak terberak. Kalau nak waktu nak berak, waktu kita tengah sembahyang tu nak terkencing, nak terberak, nak pi kencing dulu, ha, nak pi tu batal lah. Nak terberak, ha, batal lah. Nak dah ubah niat. Lepas tu nak makan ni, masalah Sayyidina Muhammad nak sembahyang, kalau nak makan, makan dulu. Makan sikit, terus makan sampai banyak. Nanti orang sembahyang habis tak, tapi makan lagi.
makan sikit, makan sikit, pasal nak rasa aja. Oh, rasa sedap juga. Soalan Sina Muhammad, cukup lah makan 2-3 suar, lepas tu pergi semayang. Kalau kita tak makan dulu, nanti dia teringat, ish, tapi makan dulu apa, batal semayang. Jaga-jaga. Seterusnya, soalan Sina Muhammad, perkara yang batalkan semayang ialah makan walaupun sedikit dalam ayam makan. Okey, dalam bulan puasa tadi kita minum orange. Bila semayang rasa orange di tengkuk, di hongkong, mayang batal ada putih tak? Batal tak? Batal tak? Tak batal. Pasal apa? Sebab bukan orange sungguh. Orange sungguh tu hak masuk dah tu. Hak ni kesan dia. Faham? Okey. Kalau lekat sesuatu di celah gigi, cekat, kita apabila lekat celah gigi tu, lidah kita pun mutak dalam tu, nak keluar, nak tak keluar juga. Jadi bila keluar, kita pun telan, batal mayang kita. Faham? Kecuali makanan kita yang bercampur dengan ayat liuk, dia bukan biji betul dah, dia campur dengan ayat liuk. Jadi kalau kita tertelan hat makanan hat bercampur dengan ayat liuk tu, dia bukan betul-betul sebiji dah, jadi hat tu dimaafkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitu juga minum dalam semayang, membatalkan semayang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang seterusnya membatalkan semayang ialah ketawa, gelak. Kadang-kadang ni iblis ni dia pandai nak bagi kita gelak. Adik kita di depan, dia adik kita semayang juga. Waktu tak semayang, kita tak apa nak gelak pun. Bila tak semayang, dia jadi macam nak tergelak. Soalan ni kita pun nak tergelak ni. Lepas tu dia keluar, keluar juga kita gelak. Batal semayang kita. Faham? Jadi masalah Sayyidina Muhammad, perkara tu membatalkan semayang. Taib. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Begitu juga menangis dalam mayang ni, kalau serik-serik tak apa, tapi pun batal mayang kita. Suara tu tak dikenaki. Jadi kalau tengok Rasulullah senyum pun tak bunyi suara, ketawa pun tak bunyi suara, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dan menangis pun tak bunyi suara, Allahumma salli ala sayyidina. Seterusnya yang terakhir ialah murtad, na'udzubillah min zalik, keluar daripada Islam. Sama ada keluar Islam tu dengan perkataan, dengan perbuatan, ataupun dengan niat dan hati. Aku nak keluar dari Islam, keluar terus dari Islam, na'udzubillah min zalik. Ataupun perbuatan yang jaga-jaga tu, pemain bola sepak Ali Gusti selalu mengisyaratkan cross. Jadi dia mensyaratkan cross. Jadi orang kita pun minat dia, buat syarat tu juga, keluar daripada Islam. Na'udzubillah min zalik. Begitu juga kata, ucap, Islam tak sesuai dah zaman lah, Quran tak sesuai dah zaman lah, keluar daripada Islam. Na'udzubillah min zalik. Dan satu orang tu, tempat ustaz mengajak tu, pi minggu lepas tu, orang kata, ustaz tahu tak, kawan kita ni mati dalam jamban. Ya Allah, mati dalam jamban. Dia ni kalau dia bercakap kedai kopi, cakap tu Islam bukan sesuai dah zaman lah ni, Quran tak sesuai dah, dulu zaman Rasulullah sesuai. Tengok Tuhan hukum dia, dia mati masuk dalam jamban, dia berak, tengah-tengah berak dia mati, Allah hina dia. Na'udzubillah min zalik. Jadi wallahu subhanahu wa ta'ala alam, secara ringkas mudah-mudahan kita faham berkaitan dengan Islam, tentang solat dan agama kita. Amin. Mudah-mudahan insyaAllah Allah merahmati guru penyufak Masjid 15, mereka didekatkan kepada Allah, dimurahkan rezeki mereka dan diberkati. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نبر قلوبنا من ذلك، اللهم نبر قلوبنا من ذلك، اللهم نبر قلوبنا كما نوات الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafii khusr. Alladheena amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Deh. Boleh kedua saja macam mana? Cuba buat parah. Kalau ni asli macam rencana parah tu. Kalau ikut parah boleh buat 10 kali tu. Dia takut parah. Jadi kapan ni hai, Ustaz Merah tu buat dalam. Ya? Cakapnya Ustaz ni. Ada. Ini ada soalan semalam. Ustaz cakap pasal dia punya guru kan. Kemudian lepas itu jadi apa, kawan saya dalam WhatsApp group siangkan saya pun